kita mau ganti warna itu. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cik Zainul Rizal. Saya. Ketua Pegawai Syari kan? Pegawai Muslim. Saya nak tanya pasal RUU ni. Siapa ni? Boleh cakap. Saya Ali Abu. Dari mana? Saya dari Ampang. Saya nak tanya satu soalan dulu. RUU ni untuk rakyat kan? Ya. Okey, jadi kalau kesalahan dalam RUU itu dilakukan oleh kerabat diraja atau sultan, adakah dia tertakluk dalam RUU 355 ni? Akta 355 ni dia bukan akta yang mengadakan kesalahan. Okey. Akta ini berdasarkan pada Perlembagaan Persetuan, dia menetapkan shilling hukuman. Daripada sekarang ni 3 tahun penjara, RM5,000 denda, 6 kali sebatan, kepada RM100,000 denda, 20 tahun penjara dan 100 kali sebatan. Shilling itu yang nak ditetapkan. Jadi yang kesalahan sama ada kesalahan kepada rakyat jelata ataupun kerabat diraja ataupun sultan, itu dia terletak dalam enactment jenayah syariah. Enactment jenayah syariah. Okay. Jadi dalam enactment jenayah syariah memang ada kesalahan. Kesalahan itu tidak membezakan sama ada dia raja ataupun dia kerabat diraja ataupun orang biasa. Enactment negeri, RUU persekutuan. Persekutuan. Oh, jadi kerabat yang akta ni adalah untuk shilling saja, atap dia berapa. Jadi kesalahan tu dalam enactment negeri-negerilah, negeri yang buat undang-undang tu. Jadi bila dalam perlembagaan kita, perkara 183 Perlembagaan Persetuan, ada kata dengan jelas, kalau sultan saja, bukan kerabat ya, sultan kalau dalam kapasiti peribadi dia melakukan sesuatu pecah amanah, pecah kontrak dan sebagainya, boleh didakwa di mahkamah khas. Di mahkamah khas yang ditubuhkan dalam perlembagaan. Sebenarnya dari segi official capacity memang tak boleh dakwa lah. Katalah sultan tu membuat satu keputusan berdasarkan capacity dia sebagai sultan, pemilihan menteri besar ataupun, yang tu tak boleh didakwa langsung. Tetapi personal capacity boleh. Okay, tak ada dua kes. Ada satu kes yang Tuan Negeri Sembilan, dia pernah didakwa di mahkamah khas. Mak saya tu. Okay. Dia pernah didakwa di mahkamah khas kerana melanggar perjanjian. Dan mahkamah khas menjatuhkan hukuman yang Tuan Negeri Sembilan yang dulu lah, perlu membayar jumlah yang tertentu kepada orang yang menuntut. Jadi sebenarnya undang-undang tidak memberikan, di Malaysia lah, tidak memberikan kelebihan yang terlalu besar kepada kepada sultan. Okey, nanti dalam sidang parlimen akan datang, Tuan Guru Haji Hadi dia akan bawa benda ni lah kan? Bacaan pertama. Dalam bacaan pertama tu, YB-YB lain boleh ke memberi cadangan kepada YB-ID untuk menambah hukuman-hukuman lain? Boleh. Macam boleh, rasuah. Boleh, dia akan dibincangkan. Rasuah itu tak boleh. Itu panel sebab code apa, lah. Itu terletak dalam bidang kuasa persekutuan, di dalam panel code. Tapi RUU ni pun persekutuan juga kan? Dia... yang saya katakan tadi, Akta 355 ni letak shilling. Kesalahan dia di negeri. Yang kalau rasuah ataupun apa, memang dah ada dalam kanun kesiasaan. Nak tinggikan, tinggikanlah di dalam kanun kesiasaan. Tetapi dalam enactment jenayah syariah lah. Enactment jenayah syariah hanyalah kesalahan-kesalahan melanggar perintah agama Islam. Itu sahaja. Rasuah bukan melanggar perintah Islam ke? Dia terletak dalam jenayah. Jenayah tu kuasa persekutuan. Dia ada beza. Dia istilahnya jenayah, semua jenayah, mencuri, merompak, itu semua dadah, semua dalam kategori jenayah persekutuan punya kuasa. Tapi persekutuan common law, tapi kita boleh bawa dia ke syariah kan? Tak boleh sekarang ni dia persekutuan. Oh, sekarang ni tak apa boleh. Yang kita cuba buat ialah, walaupun ia kuasa persekutuan, tetapi kita akan cuba pinda undang-undang keterangan, undang-undang kesalahan itu supaya dia tak mungkin tak dinamakan undang-undang jenayah syariah, tetapi semangat dan juga falsafahnya adalah berlandaskan hukum syarak. Itu usaha yang lain lah. Okay. Adakah
RUU 355 ni jalan belakang nak buat wudud. Kalau kita tengok RM100,000 denda, 100 kali sebatan, uh-huh, 30 tahun penjara. Dalam konteks ini, kalau diluluskan, beberapa jenayah hudud boleh dilaksanakan. Seperti zina, Kazaf. Dua, murtad tak boleh lah, hukuman mati. Jadi nak katakan dia hudud, mungkin sebahagian hudud, tapi tak semua lah. Okay, okay. Baik, bagi saya tak ada istilah jalan belakang ke jalan depan, sebab undang-undang membenarkan. Undang-undang yang membenarkan. Setakat ini dua kesalahan tu memang boleh dilaksanakan kalau diluluskan atas tindakan. Okey, terima kasih cik Zainul. Terima kasih banyak. Okey.